Okey, seperti yang anda telah dapat lihat dalam ilustrasi video yang telah saya tunjukkan kepada anda sebentar tadi, ia menunjukkan tentang situasi di mana pelajar itu mengalami masalah ketagihan dalam menggunakan telefon pintar. Baiklah. Ini merupakan isu yang akan saya bentangkan kepada anda hari ini berkenaan dengan penggunaan telefon pintar ataupun media sosial dalam kalangan murid ini merupakan salah satu tingkah laku bilazim yang ada di sekolah. Bila isu ini semakin ketara apabila murid itu sukar menumpukan perhatian dalam kelas, mengabaikan tugasan serta menunjukkan tanda-tanda keresahan dan juga kemurungan jika tidak menggunakan peranti telefon pintar mereka itu. Baiklah, untuk menangani isu tingkah laku bilazim di sekolah ini iaitu masalah penggunaan telefon pintar yang berlebihan, saya telah menyediakan beberapa langkah kaedah rawatan. Yang pertama adalah pengenapastian dan juga saringan awal. Di mana ianya diperlukan untuk mengenal pasti murid yang terlibat melalui saringan awal seperti menggunakan soal selidik DAS ataupun internet addiction test bagi mengesan tahap ketagihan mereka terhadap telefon pintar. Kaedah ini lebih sistematik kerana semua data boleh disimpan dalam bentuk rekod digital dan dengan adanya rekod tersebut kaunselor boleh memantau perkembangan murid dari semasa ke semasa berkenaan dengan tingkah melaku mereka semakin baik ataupun tidak Baiklah, langkah yang kedua untuk tingkah laku rawatan yang akan saya lakukan ini adalah dengan memberikan pendidikan psychoedukasi digital melalui platform seperti Google Classroom dan juga Telegram, di mana saya akan berkongsi bahan interaktif seperti video pendek, kuis ringkas dan juga bahan infografik yang bertujuan untuk memberikan kesedaran kepada murid tentang kesan negatif penggunaan telefon pintar yang berlebihan. Selain itu, murid juga dapat didedahkan dengan cara-cara untuk menyimbangkan masa belajar, masa rehat mereka serta masa untuk mereka menggunakan media sosial. Dengan cara ini, murid bukan sahaja mendapat ilmu, malah lebih mudah untuk mengamalkan dalam kehidupan seharian. Okey, baiklah langkah yang ketiga ialah terapi intervensi digital di ini merupakan langkah yang paling penting di mana terdapat tiga langkah yang akan saya lakukan iaitu yang pertama adalah terapi kognitif tingkah laku digital di mana murid boleh menggunakan aplikasi seperti mood feed ataupun weboard untuk menulis catatan tentang emosi mereka kemudian menggantikannya dengan pemikiran yang lebih positif yang kedua adalah memperkenalkan teknik relaksasi dan juga mindfulness berdasarkan digital dengan menggunakan aplikasi seperti Headspace dan juga Calm. Melalui teknik ini, murid yang mengalami isu menggunakan telefon pintar secara berlebihan ini boleh melatih diri untuk lebih fokus dan juga mengurangkan tekanan. Yang ketiga adalah menggunakan elemen gamifikasi di mana saya akan memberikan ganjaran maya kepada murid apabila berjaya mengawal screen time mereka dalam menggunakan peranti telefon pintar. Baiklah, langkah yang keempat iaitu kaunseling digital dan juga sokongan sosial merupakan langkah yang penting di mana murid yang mengalami masalah malu atau berasa segan untuk menjalani sesi kaunseling secara bersemuka ini dapat menggunakan platform digital seperti Google Meet ataupun Zoom bagi berkomunikasi secara alam maya. Selain daripada itu, kumpulan sokongan ataupun support group melalui WhatsApp ataupun Telegram ini akan saya buat di mana ianya akan dikawal selia oleh guru bimbingan dan kaunseling. Melalui support group ini, murid boleh berkongsi pengalaman yang positif di mana ia dapat memberi dorongan antara satu sama lain. Baiklah, langkah yang kelima iaitu pemantauan dan juga penilaian di mana saya akan memberikan ataupun menyediakan dashboard digital untuk merekodkan maklumat seperti screen time murid, kehadiran dalam sesi kaunseling, serta catatan perkembangan emosi mereka Selain daripada itu, saya akan menggunakan borang refleksi digital Bagi menilai sama ada intervensi yang dilakukan itu berkesan ataupun tidak Dengan adanya uh, borang refleksi digital ini Ibu bapa juga dapat terlibat dalam intervensi ini Dengan menerima laporan perkembangan anak-anak mereka melalui email ataupun portal sekolah dengan cara ini pemantauan dapat dilakukan dilakukan secara berterusan dan juga menyeluruh di mana kita dapat melibatkan pihak sekolah dan juga ibu bapa sekaligus. Baiklah, sekian itu sahaja berkenaan dengan langkah intervensi yang saya akan lakukan dan juga kaedah rawatan yang akan saya lakukan untuk membendung isu ini daripada berlarutan. Sekian terima kasih.